交通部长陆兆福再次展现新部长新作风，表示将会信守希望联盟宣言，不会再延续前朝政治任命歪风，直接点名巴生港口自贸区，表示新政府将会吸取巴生港口自贸区弊案的前车之鉴，绝不容政治人物担任 PKFZ 的主席或董事成员。 陆兆福星期四为马来西亚斯堪尼亚分行主持开幕后透露，交通部已经有主意的会计师人选担任巴生港口自贸区主席，一旦完成任命工作，就会对外公布。 So berkenaan dengan PKFZ ini, ini merupakan satu syarikat GLC, satu anak syarikat kepada Lembaga Pelabuhan Kelang. Dan hala tuju kerajaan Pakatan Harapan ialah kita telah menjanjikan bahawa dalam manifesto kita, kita tidak akan melantik sebarang ahli-ahli politik dalam GLC. Dan dalam PKFZ ini juga sama, kita tidak akan melantik ahli-ahli politik bukan sahaja sebagai pengurusi, malah sebagai ahli lembaga pengarah pun kita tidak akan melantik sebarang pemimpin politik, iaitu tak ada elected representative dalam lembaga pengarah syarikat ini. So PKFZ memang kita telah mencadangkan, saya telah mencadangkan seorang profesional, seorang accountant untuk menjadi pengurusi. Jadi pengumuman berkenaan dengan pengurusi baru PKFZ akan dibuat dalam sedikit masa lagi. Selepas proses pelantikan itu selesai, kita akan buat pengumuman.